Assalamualaikum anak-anak teacher. Saya cerita saya hari ini. Hari ini kan saya cerita nak buat satu aktiviti. Sebelum tu kan kita baca doa tu boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilman warzuqni fahma. Amin. Okey, sebelum kita nak buat aktiviti tu kan, awal kita nak buat aktiviti apa ya? Kita nak buat aktiviti Play-Doh. Main Play-Doh tu kan kita nak guna apa? Tangan yang awal bagi. Tangan tu ada berapa? Ada 10 jari. Siapa bagi tangan tu? Allah, may Allah bless you. Cuma aktiviti sama-sama dengan teacher.